Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Kumpulan 10 Pengakap Kanak-kanak Sekolah Kebangsaan Padang Terap. Nama saya Asir binti Muhammad Hishamuddin. Saya Siti Nur Asyaifah binti SS Sri. Saya Humaira Batrisha binti Muhammad Hasrin. Saya Nur Humaira binti Muhammad Hafiz. Saya Nur Izzatul Ifah binti Abdullah Sani. Hari ini kami akan mengkongsikan empat jenis ikatan, iaitu ikatan buku sila, ikatan simpul mana, ikatan pengail dan tindih kasih. Cara ikatan yang pertama, buku sila. Cara ikatan yang pertama yang akan saya tunjukkan ialah ikatan buku sila. Ikatan ini juga dikenali sebagai reef knot. Pertama, sediakan tali. Pegang di hujung kedua-dua tali. Kemudian tali di tangan kanan letak atas tali tangan kiri. Kemudian pusing. Setelah itu, tali di tangan kiri letak atas tali tangan kanan. Kemudian tarik dan pusing. Siap sudah ikatan buku sila. Fungsi ikatan buku sila ialah mengikat layar, mengikat bukusan dan aduh dan mematikan ikatan seraya jepun. Ikatan kedua yang saya akan tunjukkan ialah ikatan simpul manok. Ikatan ini juga dikenali sebagai cloth hitch. Pertama, sediakan tali. Pegang hujung tali dan tengah tali. Pusing tali menjadi bulat. Ulangi sekali lagi. Letakkan tali kanan di bawah tali kiri. Masukkan kayu ke dalam bulatan. Tarik hujung tali. Siap sudah ikatan simpul manok. Fungsi ikatan simpul manok ialah untuk mengikat tali pada tiang, untuk mematikan dan memulakan sesuatu ikatan dan untuk menambat bot di jeti. Ikatan ketiga yang akan saya tunjukkan ialah ikatan pengail. Ikatan ini juga dikenali sebagai fisherman knot. Pertama, sediakan dua tali yang berlainan saiz atau sama saiz. Letakkan tali yang bertanda hitam di bawah tali yang bertanda merah. Pusing dan simpul mati. Letakkan tali yang bertanda merah di bawah tali yang bertanda hitam dan pusing dan simpul mati. Setelah itu, pegang kedua-dua hujung tali dan tarik. Siap sudah ikatan pengail. Fungsi ikatan ini untuk menyambung tali yang halus dan tali yang berlainan saiz atau sama saiz. Cara ikatan yang terakhir yang saya akan tunjukkan ialah tindih kasih. Ia juga dikenali sebagai bowline knot. Pertama, sediakan tali. Kemudian, letakkan tali di belakang pinggang. Selepas itu, luruskan tali ke depan. Tali tangan kanan masuk ke lubang tali tangan kiri. Kemudian, masukkan ke lubang yang kedua. Kita mempunyai dua hujung tali. Kemudian kita ikat dua hujung tali itu dan tarik. Siap sudah ikatan tindih kasih. Fungsi tindih kasih ialah untuk kerja-kerja menyelamat seperti menambat haiwan dan membuat tanjung tidak bergerak. Sekian, terima kasih.